Bebé. Ay. ¿Cómo es el bebé, pues? Hi, bebé. Aquí tengo a Gigi y a Zenoso. No, ¿Tú? no. Mira, ay, yo. Ah, papá. Visita. Toma, no, una live, tú y otros. Y Papá. en cada tarde de la live, tengo fui. Acá, Chao. se come top gra. Se come top gra. Girl, you tap. You can tap. ¿Dónde Like está? that. Swipe like that. Ya, no. Dah increase punya line selalu. Bebe Azizi request. Ya, kata lagi tu. Rembat lagi. Mana dia tu? Baru je lalu ni. Kenapa tak gerak komen eh? Keluar masuk balik ke? Keluar masuk balik? Tak diisi ke? Tak diisi kalau keluar masuk balik? Kau dah busuk. Like swipe tepi macam tu ke? Tepi macam mana? Masalah jadi start nanti. Ha ni oh, okey. Ni. Abubu. Boleh dah. Dorang ni kan. Dia lagi sinuk tu. Ai, dah lah dating depan kat sisi. Ah, you gonna scroll tu mama cakap scroll. Scroll? Scroll ni tu. Ah, mama cakap scroll. Masalah ni tak keluar kalau scroll. Tak apa campak beli. Tak apa campak beli. Mama belikan eh. Nah. Apa ni ye? Tak, ya, I kena baca komen je ni. Ah, you baca dekat. Nak lupa. Muka macam upi tu. Muka macam upi. Memanglah muka macam upi. Kakak dia. Siapa cakap upi? Irah. Elrah. Nama apa dah Abiyak Zin? Nama apa dah girlfriend Zin? Era. Era apa dah? Era Nazira. Upi. Semua pun nak bila kata dia Zin. Dah jadi macam pemburu dah Yen. Ya tak nak date depan KCC ke? Saya tak mampu nak pergi depan KCC. Saya pergi Menara Alostar je. Menara Alostar. Menara dating kat Krem. Depan Menara Alostar tu. Boom boom. Kat stadium. Upi lagi segak. Upi dah Ipi kedok. Syafi Faizin ni. Yeah, mana kau tanya? Syafi Faizin? Zin Itopo. Era Fazira ke? Eh, lagi ayah kena live balik kan? Ayah live balik lagi. Ayah rehat sekejap. Penat. Dapat jam lah tadi. Era Nazira sihat ke Zin? Mana dia? Hai. Dan sama. Boleh tukar design lah sini. Tukar design apa? Kau tidur awet aku respect.
Spek sama. Kau pergi sekali dengan dia ke? Pergi buat spek? Allah. Ayu tunjuklah muka. Habis-habis ayu tunjuk half je. Apa? Bebe tunjuk muka bebe tadi. Lah ingat Kisha tu lah. Spek dia sama dengan I, sama dengan Kisha. Jejek. Kau jejek dalam beres. Bebe. Dia berpakat dekat luar ni lah. Semaksudlah aku. Tengoklah. Ha? Ya, tengok. Tak payah kan? Tak payah kasih. Kau minit lah tu pergi. Bebek. I love you. Siapa je komen tu? Aku boleh komen. Tengok. Tak payahlah, Yugi. Ni buat apa ni? Apa? Apa? Pi. Tidur mana Pi? Pi. Tak ada buat bawah Pi. Bukan. Salah-salah. Kakak dia. Yelah Pi. Kiki. Aduh Pi. Ya PC Pi. PC dia kat mana? Ha? Ini lagu. Ini lagu. Oh dah patah. Maggie ke Maggie? Aduh Pi. Ya PC Pi aku nak stream dulu. Maggie ke Maggie? Maggie goyang. Maggie goyang. Emma sebenarnya jadi macam ni ke? Ya, menjadi. Sebenarnya jadi lah. Dia tanya Ubi tu. Tanya Ubi. Tahu gila. Ini Zin beli anjing eh. Ni anjing. Wup, wup, wup. Macam ni. Wup, wup. Sini. Sini. You panggil dia kucing eh? Meow meow. Apa apa apa? Dia bukan meow meow. Sini. Sini. Duduk. Duduk. Dia kena cakap bahasa Inggeris. Sit down. Tengok orang orang kejajing tak? Bebe. Ni. Allah. Tapi kat mana Upi? Upi mana, Pak? Tak tahu. Tengah dating dengan Adam Luna. Macam tu je yang pancat. No. Bebe. Bebe. Mana Aiman? Aiman? Anjing kejar tak kejar anjing? Aiman, Aiman mana you? Tahu tu ada orang cakap you kejar kakak nanti dia bawa geng kejar you balik. Aiman ni tahu ada orang tulis tu pas tadi kan you Aiman ni dia tanya tu tahu Aiman ni dia tanya I baca je mana tahu Aiman mana. Mana dia?
burning the bridge that keeps us.